Selamat pagi dan salam sejahtera rakan-rakan ex-Ibrahim dan Ayobas. Hari ini 1 Februari 2019, Friday. So, aktiviti Ayobas Central Strollers hari ini kita lakukan hari Jumaat jam 4.30 pagi sendirian berjalan. Jumaat 1 Februari 2019, jangan lupa Ayoba Central Santai Dinner pada 16 Februari di Pangkalan Marine Putrajaya. Kami di Ayoba Central nantikan kedatangan anda semua. Ayoba Central Strollers Morning Session around Kota Damansara. Today, hari ini saya sendiri sahaja. Bye-bye. Jumpa anda di sana. Pangkalan Marine, Polis Marine Putrajaya. Bye-bye.